Satu, dua, tiga. Berapa hari tak improve? Satu, dua, tiga. Today is our day. Look, puasa. We're on our way to the Mino Park. I think that I bought this one. Huh?
Minokanko Hotel. There is the hotel. Wow. You turn. Behind is so cold. Turn all the way back. Let's go.
apa? Rafi. Dah. Rafi. Tutup. Ya Allah. Cakap dah hari hujan. Tapi tak nak keluar baju kat saya. Ni apa kita nak dapat? Tapi macam mana nak pegang payungnya? Man, kita barang pun banyak. Tahu. Isha. Isha. Hujan. Isha, buka kan je. Aku nak isha. Kau mesti kan. Banyak yang sakit kaki sebab
Misha pegang kain. Misha pegang kain. Misha je, Mila tak payah. Sekali kat depan tu nampak siapa? Jihan naik bagai train. Bagai jawapan Jihan. Bagus train. Oh, sambung. Lagu apa? Kata. Engkau pun terkulat. Dan menghembuslah lalu. Lagi. Bagi abang tak? Tak payah. Oh, tolong lindungilah. Iya. Agar ku dapat semuanya lagi. Kuingkan teratasi saya seperti semula.
Manchu. Ai, ai, ai. Dia tangguh, dia bukan tangguh. Oh. Roje. Roje, Roje. Uh-uh. Wow. Aku macam dekat ni je. Macam dekat ibu pun je. Sekarang ni mana nak cari toilet. Dia nak berair lah. Dah tu. Look how busy this shopping mall is. 7月8日以降到着の電車は、2時40分で、折り込みは長野行き、楽天の